Ini owner dia punya setup lain macam sikit. Very very nice setup dia. Lagi satu body kit dia pun dah cantik. Main dengan setup sporing lower sikit, main dengan air performance kit. Siap. Macam kereta Batman ah. Ha? Macam kereta Batman. Kereta Batman betul. Saya nak review, ini dia spoiler. Kita dah pernah review sebelum ni. So hari ni customer add on G82 M3 atau M4 punya spoiler and performance. Memang kofun-kofun cantik, fitting cun. Sebab apa? M3 lebih kurang sama body dia dengan G20 RCI ni. Dry carbon ah. Huh, nice gila. Perfect gila. Eh, intake tak kena. Tak apa. Lain barang kena okey lah. Owner dah buat exhaust system. Saya malas nak tekan. Takut owner marah. Banyak kuat. Kenapa saya suggest spoiler ni? Saya nak beritahu kat korang. Spoiler ni memang top dekat BMW itu saja. Dia simple and nice. Dia tak over sangat, tak kecil sangat. Just nice. Ini dia spoiler. Untuk kereta BMW lain tak ada masalah kalau nak pakai. So, terima kasih banyak. Leh, City Motorsport, Bandar Sunway. Eh, tiga tu. Eh,